Ya, saya jemput Dr. Cik Rosli bin Cik Mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri Yang Bertua, soalan saya nombor 4. Terima kasih. Ya, sila. Terima kasih Datuk Seri Yang Bertua. Terima kasih. Mohon ulangan. Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar melalui Jabatan Perhutanan Sembilan Malaysia mengamalkan pengurusan hutan secara berkekalan bagi memenuhi keperluan yang dikendaki di dalam Malaysian Criteria and Indicators for Forest Management Certification. Dan di dalamnya tersebut sebarang pembangunan dan pembalakan di kawasan yang melebihi 1,000 meter adalah tidak dibenarkan. Maknanya 1,000 meter daripada paras laut ni tidak dibenarkan apa-apa pembangunan ataupun penerukaan. Itu jelas. Manakala antara aktiviti yang tertaluk kepada penyediaan laporan EIA ialah pengubahan kawasan hutan melebihi 20 hektar kepada kawasan pertanian, pembalakan melebihi 100 hektar, pembangunan kawasan pantai dan bukit serta pembangunan kawasan curun. Dan aktiviti-aktiviti di atas merupakan aktiviti yang ditetapkan di bawah Perintah Kualiti Alam Sekeliling 2015. Jabatan Alam Sekitar juga telah mengeluarkan garis panduan pembangunan di kawasan curun dan bukit yang telah dilancarkan pada 8 November 2017 untuk memastikan pembangunan yang melibatkan kawasan curun dan bukit mematuhi semua kehendak, iaitu kehendak alam sekitar, dan memastikan impak pembangunan diminimumkan. Antara inisiatif yang telah diambil oleh JPSM dalam memastikan kawasan kawalan terhadap hutan simpanan kekal adalah pertama, program penguatkuasaan bersepadu. Kedua, memperkukuhkan program penguatkuasaan melalui inisiatif strategi Lautan Biru, memperkukuh aktiviti perisikan ini yang melibatkan penerukaan kawasan hutan yang ada kaitan rapat dengan penerukaan yang melibatkan kesan kepada kawasan Bukit Bekau yang sensitif tersebut. Sekian, terima kasih. Ya, Hulu Langat. Terima kasih. Datuk Seri Yang Bertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya sebenarnya merasa agak risau kerana terlalu banyak bukit bukau dan termasuklah di atasnya hutan yang memberi kesan kepada cuaca kita, klimat kita, dan juga kepupusan flora dan fauna. Jadi itu yang saya bimbang sangat. Jadi persoalan saya, tidakkah kementerian mempunyai kuasa untuk memastikan segala aktiviti kuari ataupun pembangunan di lereng bukit ini diberi perhatian yang serius? Bukan saja mungkin Menteri menjawab bahawa itu mungkin urusan negeri, tetapi saya kira kementerian melalui Jabatan Alam Sekitar mungkin ada kuasa untuk memastikan bahawa apa, aktiviti kuari ini jangan keterlaluan yang menyebabkan habis bukit di gondol. Itu juga bukan saja bukit, tetapi oleh kerana bukit ini ada akar ke bumi, itu pun diambil. Ada yang berlaku, kalau saya boleh tunjuk contoh di tempat saya lah, kuari di bawah perut bumi, maknanya daripada atas sampai ke bawah. Jadi tidakkah ini memberi kesan kepada bumi kita yang stabil dengan gunung tetapi akhirnya bergoyang dan menyebabkan tanah runtuh dan sebagainya. Terima kasih. Ya, Sidang Menteri. Terima kasih Muhammad Ulangat. Kita sangat setuju dengan pandangan Muhammad. Kalau kita merujuk kepada Al-Quran pun, contoh surah An-Naba yang menyebut, bukankah kami telah menjadikan bumi itu sebagai hamparan dan gunung-gunung sebagai pusat, sebagai pasak. Dalam Quran ada 49 ayat menyebut tentang gunung-gunung, dan daripada 29-22 ayat sebut tentang pasak bumi. Maksudnya saya sangat serius. Dan saya sebut tadi,
bagi pembangunan yang melibatkan kawasan lereng bukit yang sensitif, ada garis panduannya, iaitu garis panduan perancangan pembangunan di kawasan bukit dan tanah tinggi, dan di peringkat Kementerian Jabatan Alam Sekitar di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling jelas menyebut di situ tentang kaedah-kaedah yang tertentu, termasuk keperluan EIA tentang garis panduan bagaimana suatu kawasan bukit bekau atau lereng itu patut diurus dan sebagainya, disebut dengan izin do and don dan sebagainya. Tetapi apabila yang memak menyebut tentang kuasa, sebab itulah pihak kementerian sedang memperjuangkan satu akta, beberapa akta baru sama ada di peringkat Jabatan Alam Sekitar ataupun Akta Perhutanan Negara 1984 yang perlu ditingkatkan, bukan sahaja dari segi hukuman dan penalti tetapi dari segi lain-lain yang kita ada kuasa tertentu, kerana ini melibatkan kerajaan-kerajaan negeri. Dan perkara ini sebenarnya selalu dibincangkan dalam Majlis Tanah Negara. Di situlah penyelarasan perlu dibuat, dan kita menyeru semua pihak, kerajaan-kerajaan negeri dan sebagainya, supaya mengikut garis panduan yang telah pun diperkenalkan. Kalau semua pihak akur, patuh, ikut peraturan yang telah kita keluarkan, saya percaya perkara tersebut tidak timbul. Sekian, terima kasih. Ya, Putatan. Terima kasih Datuk Seri Dr. Soalan yang paling penting dan juga